kita nak cerita ialah Lee Spring untuk lori satu tan dan tiga tan. Ada banyak jenis brand untuk spring di pasaran. Hari ini kita akan cerita tiga brand sahaja. Brand ABM Original. Ini ialah Belton. Ini PPI. Semua original parts. Lee Spring diukur dengan luas permukaan, okay, dan juga ketebalan dia. Ketebalan dia berapa mm? Okay, ini okay, dia dah tulis 60. Ini ialah lebar dia, lebar permukaan. Ini 11 mm, dia punya ketebalan. Belton pun sama, dia akan tulis 60 mm lebar permukaan kali 11 mm, dia punya tebal. PPI pun sama, dia tulis 70, lebar 70, tebal 11 mm. Ini lebar permukaan 70 mm, tebal 11. Ini lebar permukaan 60, ketebalan 11 mm. Ini lebar permukaan 60 juga, tebal 11 mm. Okey, nampakkan beza dia. Yang ini memang kita nampak luas. This spring memang standard size. Okey, dia tak ada spesifik punya size macam Isuzu mesti kena pakai punya nama apa, Fuso mesti pakai nama apa punya spring, atau Hino mesti pakai nama apa. Dia semua standard size, semua brand boleh masuk. Kenapa setiap spring dia ada satu lubang di tengah? Boleh nampak ada lubang. Lubang ini untuk kita pasang center box semasa buat pemasangan spring. Center box ialah ini. Masukkan, kita akan ikatkan spring dan last kita mati dengan satu nut. Kalau nak lapik spring untuk lori, kena ada part yang apa? Yang wajib kita ada ialah spring, memang wajib kena ada. Center box kena ada. Center box untuk yang depan dan belakang. Center box yang asal, kalau kita dah buka, dia memang dah tak boleh pakai, kita kena buang. Okay, center box kita boleh beli yang panjang. Kita boleh beli yang panjang. Kalau terlalu panjang, kita boleh potong. Okay. Lepas tu yang main beranan lagi ialah U-clip. U-clip yang panjang mesti kena ada. Okay. Pendek dia sepakai untuk depan punya. Okey, ini 6 inci punya U-clip, 6 inci punya U-clip. Dan lebar dia untuk spring yang lebar permukaan 60 mm. Untuk ini, ini ialah yang 12 inci panjang punya. Lebar dia ialah 70 mm. Untuk 70 mm punya spring. Untuk ini, so dia memang fit punya. Berapa bilangan yang perlu kita pakai untuk U-clip dan juga center box? So bila sebelah dia kena pakai satu center box dan dua U-clip. Untuk sebelah kanan, kiri pun sama, satu center box dengan dua U-clip. Inilah item yang kita perlu untuk lapis spring lori. Spring lori, center ball. Lepas tu yang paling penting ialah manpower. Okey, sekian itu sahaja. Terima kasih.